musyarat juga. Port dan apabila sampai ke negara kita dalam waktu terdekat, kita akan sebarkan, kita akan edarkan secara berperingkat. Kita akan edarkan melalui Jabatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dan Daerah-Daerah. Jadi kita akan mula mengedarkan selepas kita memperolehinya daripada negara yang telah pun kita order dari segi topeng tersebut, ya. Dan kerajaan membayarkan. Sekali lagi saya jelaskan bahawa bukan percuma, kerajaan tidak mendapat secara percuma seperti yang telah pun dihebohkan, tetapi kerajaan membelinya daripada negara tersebut.